hantar awal sangat sebenarnya nak pergi cek cuci muka. Kita orang punya cuci muka dia tinggal. So kontak ni kan baru pukul 10. Buka pun tak semua kedai buka. Jadi masa tunggulah, dia orang kata kedai tu dah pukul 11 baru buka. Juga buat cuci muka tak bawa aku, tak ada cuci muka kan. Sesuai kedai pun tak buka lagi. Duduk tunggu sekejap. Hari kedua di Pulau Minang, so kami nak pergi ke Bukit Bendera. Sekarang time sekarang dekat Pulau Pinang hujan gerimis, so harap nak pergi ke Bukit Bendera tu okey lah perjalanan kat sana kan. So makan masa berapa lama dalam 30 minit lah nak ke Bukit Bendera. So lepas tu kami nak pergi makan sat kat sana. Lapak tak makan tengah hari ni kan. Sini kat Pulau Pinang ni dia sejuk sikit lah kan, dingin je. Alright, sat. Kami tak jadi nak pergi Bukit Bendera disebabkan dah petang, lagi tu kat sini tadi hujan. So sekarang ni kami nak pergi ke Batu Feringgi lah kot. Sebab sekarang pun dah petang kan. Pergi tengok kat Batu Feringgi lah. Sat-sat jalan sebelum kami dekat Batu Feringgi nak pergi tengok laut besar.
Makcik berapa lama berniaga sini dah? 6 tahun, Dek. 6 tahun dah? Wah, macam mana berniaga sini okey? Alhamdulillah, Dek. Alhamdulillah. Cik dia berniaga, ada berniaga apa? Jagung bakar, jagung tiga rasa. Oh. Oh, sini memang sedap jadi rasa memang sedap. Oh. Memang lama. Tapi dia lah. Ya. Memang terbaik Pakcik eh. Ya, terima kasih banyak. Ambil gambar. Ambil dah. So, Pakcik boleh cakap sikit? Tu jemput datang ramai-ramai sini ke mana-mana ya, yang ya. Cuti? Pakcik minta lah. Jemput ramai-ramai yang datang makan jagung Pakcik ni. Dekat mana tu? Pantai Miami. Pantai? Pantai Miami Bay. Oh, Pantai Miami Bay? Ya. Oh, bukan ke? Luar negara. Dekat Batu Pinggir kan? Dekat mana? Kawasan Tanjung Bunga kan? Tanjung Bunga sini? Haa, Tanjung Bunga. Batu Pinggir pun boleh lah, Dek. Haa, boleh lah juga. Okey, Makcik. Selamat. Mudah-mudahan murah rezeki lagi, tambah rezeki. InsyaAllah. Amin. Okey, jumpa lagi ya. Okey. Jangan lupa jagung Makcik Ani. Magung, apa jagung Makcik Ani? Haa, Makcik Ani. Itu ada nama lah. Ada nama lah? Haa, satu harga. Oh, jauh 17 sok. Malam ni kita pergi ke pasar. Pasar malam dia. Ada pasar malam.
belakang. Depan dah. Jadi tepi depan. Korang nak jalan-jalan lagi, korang kena tinggal kat sini, eh? Tanya Bunga. Tanya Bunga ni orang kata memang famous kat Penang, kan? Betul. Memang famous kalau Tanya Bunga, Batu Pinggir memang famous spot lepak kat pantai. Lagipun dekat sini baru lepas hujan tadi. So dia punya air dia sejuk, lepas tu seronok sikit lah. Dia tak ada panas, so sesuai tu. Korang semua yang nak ke Batu Pinggir yang main datang sini memang syok. Okay, rasa air dia sejuk dingin, bak ha, sejuk dingin bak. Kata nak rasa nak mandi air gunung. Kita ada air gunung. Ni dia air gunung, bukan air longkang tau, air gunung. Dia daripada gunung atas tu, kalau nampak atas tu, alah. Atas tu, okey. Kena balik kat sini, dia terus ke laut. Memang best point lah. Okey. So, kalau dah sampai kat belah-belah sini, memang automatically kita punya lidah ni akan jadi macam punya bunyi utara. Walaupun tak apa orang kata, tak cuba, tak try hard, tapi memang sendiri gua. Okey. Malam ni kita nak jalan-jalan kat pasar lah. Macam tinggi, tapi tak tahu lah, tadi kita pergi ke area sana tu memang kawasan tutup. Okey. Jumpa. Kemahuanku datangnya sendiri.